Jika anda dilahirkan di bawah tanda naga pada tahun 2024, anda sedang melanggar dewa besar yang sangat penting. Nah, bunyi tak bagus kan? Tetap berhubung tahu. Jadi bagi mereka yang dilahirkan di bawah tanda naga, dalam tahun naga itu sendiri, apabila naga bertemu dengan tahun naga, ia dianggap sebagai penghinaan kepada Grand Duke. Jika anda berdasarkan astrologi tradisional, menghina Grand Duke berarti akan ada banyak masalah, rintangan, tantangan kesehatan tahun ini. Jika perkara-perkara kecil meletup menjadi besar, tahun ini penuh dengan drama. Kan? Sekarang ini hanya bacaan tradisional. Anda bersama Joey Yap, pandangan kami berbeda tentang sesuatu dalam sesi membaca ini. Pertama, Tuan Besar dalam tahun naga, tidak ada kebutuhan untuk menyentuh Tuan Besar dengan cara apapun. Hanya akan menyinggung Grand Duke jika kamu tidak mengambil posisi Grand Duke. Adalah tidak sopan untuk tidak menerima tawaran jawatan yang lebih tinggi, lebih banyak tanggungjawab dan melakukan lebih banyak dan menjadi lebih baik untuk orang lain. Ingatlah, grandeur pada dasarnya bermaksud kedudukan kepimpinan. Itulah maksudnya. Kemegahan bermaksud anda akan memimpin dan anda akan membantu orang menjadi lebih baik. Tetapi apabila giliran anda untuk mengambil peranan mentor ini, kedudukan kepimpinan ini, dan anda tidak melakukannya kerana rasa takut, anda tidak melakukannya kerana kurangnya keberanian, anda tidak melakukannya kerana anda ragu-ragu, anda tidak melakukannya kerana anda berfikir, anda percaya, anda belum bersedia, dan saat peluang-peluang ini datang, mereka akan datang dalam bentuk yang buruk. Itulah mengapa mereka menyebut menghina Grand Duke sebagai hukuman diri. Jadi untuk mengubah situasi ini, yang perlu anda lakukan adalah dengan sungguh-sungguh mempertimbangkan dengan sepenuh hati, menunjukkan keaktifan dalam mengambil peran baru, mencadangkan perubahan, mengemban tanggungjawab, peduli pada orang lain, serta yang tak kalah penting, menjadi seorang pemimpin yang dapat diandalkan. Pemimpin seperti Grand Duke mesti memimpin. Jika anda tidak memimpin, anda akan menghadapi banyak halangan, masalah, cabaran, masalah kesihatan dan sebagainya. Grand Duke yang disebut pelaku kejahatan bekerja. Dalam buku lama dikatakan jika lahir punya naga. Jika anda mempunyai dan berusia tua, berhati-hatilah kerana mungkin cedera kaki atau sesuatu. Tapi ada tip untukmu kan? Jika usia tertentu, sangat tahu prihatin dengan keselamatan. Berpura-puralah seolah-olah kamu berjalan di mana-mana ada emas di lantai. Perhatikan saja yang perlu anda lakukan. Jadi sebenarnya, saya rasa menghina Grand Duke telah diperbesar-besarkan kerana biasanya dengan bintang Grand Duke, ada bintang yang dipanggil Kim Fong, yang berusia pedang dan mayat tersembunyi dan sebagainya. Ia bermaksud kecederaan sebenarnya. Ini hanya kecederaan kerana kadang-kadang kita tidak sedar dan kurang berhati-hati. Apabila anda adalah seorang yang berhati-hati dan peka terhadap tindakan anda, ini bermakna anda dapat mengelak daripada terjebak dalam situasi jatuh, terluka atau cedera dengan mudah. Dan kamu bilang, ya, tapi enggak gampang. Ide astrologi atau metafisika adalah supaya kita lebih hati-hati, lebih sadar. Betul? Idea keseluruhan, betul? Kenapa lagi lihat carta astrologi jika tak mahu lebih berhati-hati tentang masa depan dan pilihan? Ini adalah ide keseluruhan. Anda mungkin berkata, ya, tetapi ini tahun yang tepat untuk mengubah kebiasaan. Tabiat baik atau buruk? Anda mungkin berfikir, kebiasaan baik adalah baik, kebiasaan buruk adalah buruk. Dengar kebiasaan, perkataan kebiasaan bermaksud anda tidak sedar. Jadi walaupun kebiasaan baik juga tidak baik kerana ia kebiasaan. Anda tak fikir, betul? Idea keseluruhan kesedaran diri ialah anda lakukan sesuatu dengan sedar, seperti gosok gigi, cakap, pergi kerja, jalan dan jadi lebih peka. Anda melakukan perkara baik dengan cara yang lebih sedar. Jangan hanya menyebutnya kebiasaan baik atau buruk, kan? Anda ingin melakukannya dengan lebih sadar dan hasilnya akan baik. Itulah cara anda mengatasi hukuman diri naga dalam perjanjian besar tahun 2024. Itu sebenarnya begitu, betul? Ini adalah tahun untuk berlatih kesedaran. Apa maksudnya kesedaran? Jadilah lebih peka tentang apa yang sedang berlaku dan menjadi lebih tahu responsif daripada reaktif terhadap situasi. Itulah cara selesaikan masalah. Sekarang boleh tanya, akankah saya dapat lebih banyak wang? Nak buat lebih banyak duit ke? Tahun ini ada bintang wang yang baik. Dia dipanggil kereta emas. Ya, kereta penuh emas. Itu maknanya dulu. Pada dasarnya, ini bermakna ada peluang untuk anda ambil peranan baru.
Kekayaan bukan hanya dolar dan sen. Bisa jadi bentuk nilai lain. Mungkin hubungan lebih baik. Hubungan lebih baik dengan seseorang. Masa lebih bahagia dengan seseorang. Kereta emas pasti menunjukkan nilai yang baik. Tapi kerana jawatan Grand Duke, mungkin tak ambil kerana mungkin takut sesuatu. Jadi dengan bersikap proaktif, menjadi seorang pemimpin, anda harus menggantikan, anda harus menukar ketakutan dengan keyakinan. Anda harus menukar ketakutan dengan keyakinan. Iman menggantikan ketakutan. Imajinasi yang sama. Tetapi apabila imajinasi menjadi buruk, ada rasa takut. Image yang baik dipanggil kepercayaan. Jika anda memilikinya, itu cara anda akan cemerlang tahun Grand Duke bintang anda. Bersama-sama dengan Grand Duke, ada bintang Duke's Arrival. Ini berarti semua orang perhatian pada anda. Jika semua orang perhatian anda tahu sekarang, terutama pada periode 9, perhatian adalah mata uang baru. Orang-orang YG menarik perhatian, kuasai aliran kekayaan. Lihat semua pengaruh. Betul? Lihatlah semua orang di media sosial. Orang-orang yang memerintah perhatian, memerintah arah kekayaan. Jadi mungkin ini tahun kamu akan bersinar. Jangan risau tentang bintang negatif yang disebut hukuman. Hukuman diri bermaksud kesalahan dilakukan, menyesal dan tanpa menyadari kesalahan yang anda lakukan. Intinya, sadar akan tindakan anda tanpa hukuman diri adalah pesan utama yang ingin saya sampaikan. Kebencian diri adalah ketika anda lakukan sesuatu yang kemudian anda menyesal dan merusak diri. Beberapa orang merosakkan diri sendiri apabila ada sesuatu yang baik berlaku, betul atau tidak? Hubungan lancar, kemudian rusak, benarkah? Katakan yang merusak kesenangan, benarkah? Jadi apa yang harus kamu lakukan? Nah, itu kesadaran. Jadilah lebih sedar. Tiada jumlah doa dapat mengubah ini. Apa yang perlu anda lakukan hanyalah mengawal tindakan anda dan perkara yang anda katakan. Putuskan melakukannya. Langkah pertama, berpikir hati-hati dengan kata-kata. Putuskan berkesedaran pada tindakan. DGN melakukannya. Anda akan menghilangkan hukuman DLM Carta THN 2024. Dan itulah cara anda maju. Sekarang, mari kita lihat aspek spiritual tahun 2024 ini. Anda mempunyai bintang hampa atau tenaga spiritual hampa dalam carta. Sekarang hampa, bagaimana ia? Bagus untuk melepaskan. Bagus untuk mencapai kekosongan. Void tidak bermaksud akaun bank kosong. Jangan bawa ke tahap negatif itu. Void bermaksud masa di mana perkara-perkara tertentu mengekang anda, rantai yang tidak kelihatan. Sepanjang ini, semua beban yang kamu pikul sendiri kerana kamu rasa perlu, ini waktunya untuk melepaskannya. Waktu untuk berdamai dengannya. Kelebihan kekosongan ini dalam carta, okey? Kadang-kadang itu pencarian diri, penemuan yang penting. Jika anda melakukannya, anda akan mencapai pencerahan spiritual baru. Cari itu pada tahun 2024. Sekarang, mari kita lihat bagaimana naga itu menanggapi dalam setiap sektor yang berbeza dalam carta. Ia boleh berlaku tahun naga, anda boleh dilahirkan bulan naga, anda boleh dilahirkan hari naga atau jam naga. Jika anda belum tahu carta astrologi anda, sila lihat pautan yang ada di skrin anda sekarang atau di bahagian komen, klik pada ini dan plotkan carta astrologi bazi anda. Anda patut melihat tahun, bulan, hari dan jam kelahiran anda. Ada beberapa yang tanya, patutkah saya guna China atau Malaysia? Gunakan waktu saat ini, jam kelahiran anda saat anda dilahirkan, negara lokal anda, dimanapun anda dilahirkan, waktu kelahiran anda, ikuti itu, okey? Jika senaga anda berada dalam tahun kelahiran, akan ada pengaruhnya terhadap pekerjaan anda tahun ini. Perhatikan jenis pengaruh yang mungkin terjadi. Peluang bagi anda memimpin bisnis, mungkin dalam industri. Jika anda melihat jurang dalam industri dan maju, ada peluang memulai perniagaan baru atau melakukan sesuatu yang baru, perkhidmatan baru untuk orang lain. Okey? Sekarang jika anda adalah seorang senior, sulit untuk menggambarkan apa yang dimaksud dengan senior. Saya akan mengatakan bahawa senior adalah mereka yang berusia 75 tahun ke atas. Mereka mungkin perlu lebih sadar akan gerakan mereka karena risiko cedera yang lebih tinggi. Hanya jika anda tidak sedar, ingatlah berpura-pura berjalan di atas emas, pasti anda akan melihat ke mana anda pergi, betul atau tidak. Okey? Jadi sekarang, jika naga berada dalam bulan kelahiran, ini melambangkan kerjaya. Jadi kereta emas kerjaya akan ada peluang, tetapi biasanya tidak diberikan begitu sahaja. Anda perlu mengambil peranan kepimpinan. Anda harus jadi pemimpin untuk bantu tim. Jika anda bilang tak punya tim, visi tak jelas dan tak tahu berkolaborasi. Visi jelas menarik orang,
bekerjasama baik bersama orang lain perlu dipelajari bersama-sama. Ya, jika anda tidak tahu bagaimana, ketahui caranya, okey? Apa masalahnya, ya? Jadi jika naga berada dalam hari kelahiran, ini bermakna sedikit sukar dalam hal hubungan. Mungkin tahun ini anda mungkin akan mendapati pasangan anda, apapun yang dia katakan, sedikit lebih berkuasa daripada biasa kerana dia adalah Grand Duke tahun ini. Tahu enggak? Itu okey. Sudah waktunya banget, tahu, santai kan? Enggak semua mau bikin hati kamu sakit. Ya, kadang-kadang jika anda lebih santai, anda akan baik-baik saja. Okey? Sekarang, jika naga berada dalam jam kelahiran, maka kereta emas dalam jam kelahiran mewakili peluang yang berkaitan dengan pelaburan. Jadi 2024 akan menjadi tahun yang baik bagi anda untuk mempelajari tren, memahami pasar. Berhati-hatilah, tetapi pastikan anda memahami peluang tahun ini. Anda mungkin menemukan 1 atau 2 yang berguna bagi anda. Untuk belajar lebih lanjut tentang carta astrologi, tanda haiwan dan lainnya, kunjungi pautan ini dan unduh panduan Trivers yang terlihat di layar anda saat ini. Ya, panduan Trivers 2024. Saya dan tim saya menulis banyak tentang tahun ini. Ia penuh dengan gambar-gambar yang cantik dan menarik. Mudah dibaca, saya jamin, okey? Jadi teruskan dan muat turun panduan Trivers ini, dan jika anda mahu, sertai Triplus. Saya mengesyorkan agar anda melakukannya kerana Triplus adalah langganan baru kami untuk analisis bulanan yang dipersonalisasi kepada carta anda. Ada banyak kelebihan juga. Jika anda sertai Triplus, teruskan dan klik pautan untuk maklumat tentang Triplus 2024. Dan jika anda suka video ini, tekan butang suka dan jangan lupa melanggan saluran kami. Untuk lebih kemas kini, terima kasih banyak kerana menonton, dan atas nama Kim Jo Byuk dan saya sendiri, kami ingin mengucapkan selamat tahun 2024 yang hebat dan kaya.